guys, welcome back to my channel. Hi guys, apa khabar semua? Aina harap korang dalam keadaan yang sihat. So for today's video, di mana Aina akan buat video haul untuk Shopee. Aina tak sure ini season yang keberapa, but still kita dalam orang kata apa, bawah saya ingat. Sorry sebab Aina tengah lekat cermin dekat bahagian dining area ni. Okay, so kita sambung balik. Jadi Aina purchase dua. Sebenarnya dah sampai banyak dah yang korang dah tengok video-video yang sebelum ni, di mana ada Aina unbox wing coating, Aina ada unbox wallpaper, banyak gila Aina ada unbox. Lepas tu, so yang ini trip yang seterusnya lah dia orang hantar. So Aina akan share dengan korang apa yang Aina beli. Tapi ada dah barang yang Aina dah buka dah dahulu. So without further ado, let's jump to our haul. First item sekali, Aina beli this one. Ni Aina dah buka Aina beli bakul ni, korang dah tengok. Aina beli 2 piece, satu Aina dah letak dekat luar. Aina buat untuk shoe strap punya accessories ataupun deco untuk shoe strap Aina. Jadi kalau yang ini harga dia RM10 sahaja. Aina dah pernah beli dekat satu kedai yang sama ni. Aina repeat order. Yang before this Aina beli yang besar macam ni. Korang dah pernah tengok dah haul tu. So yang ni kecil sikit. Yang ni RM10, yang ni RM19. Memang murah gila. So kalau korang nak beli, korang pergi kat link kat bawah je. Korang pergi tekan, lepas tu korang dah boleh beli. Okay, Aina rasa kualiti hari ni okey kot. Okey kan? Aina pakai camera phone je. Sejak kebelakangan ni Aina suka pakai camera phone. So Aina beli pokok ni pun dekat kedai tu juga pada mulanya. Jadi disebabkan pokok tu rasa macam tak padan nak duduk dalam pasu ni, Aina beli yang kecil ni. Rupanya kecil sangat lah pula. Aina rasa Aina kena beli yang sederhana pula. Sebab dia ada 3 saiz, S, M dengan L. Ada XL kot, satu lagi besar. Tapi yang ni pun dah cukup besar bagi Aina dan harga dia sangat murah ya. So yang first item Aina purchase adalah this one bakul. Aina beli 2. Okay, so kita pergi ke second item. Second item Aina dah buka juga. Aina terus buka sebab Aina nak tengok sesuai tak. Aina beli divider. Divider ni sebabkan rumah Aina ni tema Scandinavian and minimalist. Jadi Aina rasa macam Aina tak sesuai nak letak benda ni. Sebab benda ni dia motu. Ni divider tak divider. Aina nak buatkan dia jadi divider. Dia sebenarnya tirai untuk letak dekat macam pintu-pintu nak ke dapur ke apa semua. Aina punya tema dia Nordic. Dia Nordic tapi Aina tak mau terlalu Nordic. Nordic ni korang tahu dia banyak warna yang macam more to earth. Maksud dia warna coklat, warna natural colour lah. Macam warna-warna stone, warna rock, warna grass. Tapi grass tu Aina tak ni sangat. Aina tak nak hijauan terlalu banyak. Aina just on point hijau untuk dia daun saja. Dia macam colour macam ni lah untuk Nordic theme dengan Scandinavian theme. Tapi Aina pun mixkan sekali dengan minimalist, iaitu white and black. Lepas tu ada sikit-sikit tema ada stone macam tu. Jadi Aina tak sure sebenarnya dia matching tak dalam tema Aina ni. So tak apalah, kita tengok. Sebab Aina nak buat jadi divider. Ini adalah pasal yang terakhir untuk kita punya ni, kata apa, makeover untuk 3 bahagian ni, kitchen, living room and dining room, dan juga santai area. Tapi santai area tu Aina belum beli sofa lagi. Aina nak pergi tengok dekat apa nama tu panggil, bundle. Yes, Aina nak pergi tengok dekat kedai serbaguna tu. Barang-barang terpakai memang Aina tak mau beli baru dah. Aina dah serik beli baru, terlalu cepat sangat duit keluar kalau beli baru ni, mahal. Okay, so kita tengok apa barang yang kita dapat. Dalam ni ada banyak juga lah Aina beli. Boleh lah. Wow. Aku beli kat RM2 tadi. Tadi Aina beli kedai RM2. Nanti akan ada haul kedai RM2 juga. Okay, so first Aina beli ini, orang kata apa, kain lap juga. Kain lap, Aina tak tahu kain ni orang panggil kain apa. Tapi dia jenis maksud dia kalau lap habuk sedap lah. Dia depi. Kalau lap habuk depi terus. Aina tak tahu kenapa Aina keluar bahasa utara. Nak kata jumpa mak. Tak jumpa mak benda ni. Tak tahu lah, tiba-tiba orang ni keluar bahasa utara. So sampai dengar lagi. So Aina beli yang ni, satu je. Yang Aina rasa Aina beli ni habuan nak cukupkan RM19 kot. Sebab RM19 baru free shipping. Gara-gara nak cukupkan RM19, Aina beli datang tu. Oh, I know this one. Ini start daripada barang-barang ni dah lupa harga. Nanti Aina letak link kat bawah. Yang ini untuk letak lap tangan. Okay, kecil benar lap tangan kau ya Aina. Boleh lah. Yang ni kita sangkut dekat kita punya kabinet. Dia letak macam tu je. So korang nampak kan, dia macam ni je. So korang letak, korang tutup pintu kabinet tu macam ni je. Maksud dia kalau korang dapat basuh pinggan, terus korang boleh letak dengan kabinet yang berdekatan dengan sinki. So korang akan boleh basuh tangan. Korang boleh lap tangan, senang. Okay, so Aina beli this one. Aina rasa Aina beli banyak.
Dah dah betul. Benda ni sangat diperlukan dalam rumah Aina. Korang nampak tak? Sebab dia tak boleh fokus Aina guna kamera depan. Kalau Aina guna kamera belakang Aina, dia autofocus. Kalau kamera depan dia tak ada fokus. Jadi korang boleh nampak belakang-belakang dia bersepah. Sebab dia tak ada blurring. Jadi Aina beli benda ni, harga dia murah sangat. Aina tak tahu berapa, tapi posen-posen je. Jadi benda ni, dia korang buka, ada stiker. Lepas tu dia tekstur dia macam getah. Nampak kan? Dia getah-getah. Ini tujuannya dekat belakang pintu. Okay, korang letak dekat pintu, dekat dinding. Korang buka pintu dia. Kan selalu kalau kita buka kuat-kuat, dia macam degesh. Macam tu kan. Ni dia duduk atas ni, jadi dinding takkan rosak, takkan merekal lah dinding tu. Sebab Aina ni suka buka pintu kuat-kuat. Aina kasang. Aina beli this one. Ini clip untuk letak apa? Macam clipper untuk letak kabel. Bukan kabel, soket. Yes, letak soket. Aina beli ni untuk letak dekat Aina punya sini, area sini. Dekat gatal, sorry. Aina letak dekat Aina punya, dekat tepi TV ni. Dekat tepi TV ni soket tak banyak. Lepas tu kita selalu alih-alih buka kan, jadi dia terabuk-terabuk. So bila Aina letak benda ni, dia akan tergantung soket lain ni. Dia nampak klasik sikit. Dia nampak macam moden juga. Dia bukannya yang plastik bodoh yang terneh Aina beli sebelum ni. Ni mahal sikit, tapi Aina ambil satu je sebab Aina perlukan satu je. So Aina ambil satu je lah. Aku dah faham dah apa maksud 15 piece dia. Benda ni mahal. Aina menyesal. Yang ini tadi Aina jumpa kat kedai RM2, tapi Aina tak beli. Tahu sebab apa? Sebab Aina ingat benda ni akan dapat 15. Benda ni 15, harga dia RM1 lebih. Dia tulis kat situ 15. Rupanya 15 piece. Maksud dia satu roll dia ada 15 piece. Jadi benda ni akan dapat satu ni je RM1 lebih. Aina menyesal. Kalau tak tadi Aina beli kat kedai Eko je. Kedai Eko RM2, dia akan dapat refill bag tu akan banyak lah. Walaupun jangan guna, Aina beli sebab Aina ada tong sampah kecil-kecil. Jadi benda ni perlukan bag plastik yang kecil-kecil tu. Menyesal beli. Next, Aina beli this one. Yang ini untuk letak hanger. Untuk organize you guys punya hanger. I have a lot of hanger sebab Aina bukan penggemar untuk orang yang suka lipat baju. Aina suka gantung. So I bought this one. Sangat banyak. Yang ni Aina akan pasang. Aina akan pasang tunjuk kat hampa. Dia akan jadi bentuk macam ni. Okay. So dia come out with like this. Dia ada banyak-banyak benda ni. So Aina rasa dia pasang senang ni. Ini masukkan kat situ. So hampa pun dapat organize hampa punya hanger. Aina memang cari gila binatang yang boleh organize hanger Aina. Sebab Aina terlalu banyak hanger. Aina bukan person yang suka lipat baju. Aina tak suka lipat baju. Aina tak suka sidai baju. Semua tu idea buat. Aina kutip basuh. Tapi kadang tak idea juga kutip basuh pun. Tak suka. Suruh aku buat benda ni aku boleh. Tapi benda tu tak boleh. Dia macam sumpahan tau. Dia macam sumpahan. So okay, bila macam tu lazy girl. I'm a lazy girl tapi suruh aku deco rumah. Aku okey je. Bagi bajet aku settle. Okay, see? Tada! Cantik kan? So, Aina rasa nanti Aina nak spray colour gold. Benda ni nak bagi dia jadi colour gold. So, cantik sikit. Tapi putih ni pun dah cantik dah. Maksud dia masuk je dalam tema. So, bila kita tengok ada spray paint yang terlebih-terlebih tu nanti kita akan cat. Okay? So, Aina beli benda ni 2. Kita pasang satu lagi. So, PKP dah nak habis. Dia PKP mana dah habis kan? PKP kan? PKP apa sekarang habis? Bersyarat PKPB. PKPP. Pergerakan pemulihan. Jadi dah banyak benda. Hampa pun dah boleh pergi kerja. Hampa pun dah boleh pergi sekolah apa semua. Jadi mesti hampa dah tak ada masa juga nak tengok video Aina kan. Masing-masing ada kerja, buat kerja sekolah, duduk asrama, yang mana kerja di rumah. Dah kena, yelah bersiap lah. Laki nak pergi kerja, anak nak pergi sekolah. Macam-macam kan kita buat. Tambah Aina pula ni konten pun dah macam mok-mok kan. Dah banyak menghias, banyak membeli. Tak macam dulu aja duduk buat konten makeup je. Sebab dulu tak ada kerja. So rajin lah nak makeup. Makeup ni seronok sebenarnya. Dia release tension tau tak? So bila ni bila dah jiwa mok-mok ni, kita pun dah tak ada nak buat makeup. Jadi kita stres tau. Jadi kita stres, kita banyak shopping. So bila shopping ni, kita buka pasal, kita hias, kita release tension sebenarnya. Tak tahu lah kalau Aina suka release tension macam tu lah. Tapi cara release tension Aina ni cepat habis duit lah. Kena kaya cepat sikit. Okay, tada! So Aina ada 2. Korang boleh letak hanger korang, organize hanger korang macam mana pun. So yang ini Aina akan letak satu kat laundry room, satu lagi Aina akan letak dekat
Aina punya ni lah, apa tu nama? Dekat bilik. Okay. So guys, itu saja haul kita hari ni. Aina harap korang suka dengan haul Aina. Aina tak rasa banyak sangat barang-barang yang Aina beli hari ni. Tapi yelah, semoga bermanfaat untuk korang. Dan korang pun rasa macam dapat banyak idea. Korang pun Aina tahu mesti dapat release tension sebab tengok Aina beli barang kan. Sebab Aina suka juga tengok haul-haul orang lain. Sebab dapat release tension diri Aina. Okay. So see you guys soon in my next video. Kalau korang belum lagi subscribe channel ni, better lah korang subscribe. Sebab apa? Peratusan YouTube Aina perasan 72% yang tak subscribe lagi. Maksud dia penonton Aina ni yang tengok hanya 29% je yang subscribe Aina. Yang lagi 70 korang tak subscribe. Kenapa Aina tak faham? Okay, so korang subscribe lah. Okay. So see you guys soon in my next video. Bye.